Itu orang kadazan dusun Murut. Hari ini giliran orang-orang Bajau pula. Minta daiti itu ujian mak kita entah pun bilingku tu. Ina anda tu sapi disokong bangsa sedih. Kita bangsa Bajau, bangsa Sukumbalamok Bogania, arupang kita. Ahina kita itu, entah pun bilingku itu. Angkana minta daiti Bajau Suluh perlu bersatu.